Hello Malaysia, selamat petang, salam sejahtera Malaysia semua. Apa khabar rakyat Malaysia? Sekarang di jam saya pukul 8.22 malam. Pastinya kempen pilihan raya negeri Johor masih lagi panas membara bagaikan ikan goreng sedang digoreng. Sila berikan komen kamu sebelum itu. Apa pendapat kamu, siapa yang bakal menang untuk pilihan raya negeri Johor? Siapa yang akan menang? BN, PN, PH, Pejuang, Muda. Mana satu yang akan menang pada pilihan raya di Johor akan datang ini? Okay, so sila tinggalkan komen kamu. Kita tahu. So, sekarang dia punya isu ialah kita tahu. Kita tahu bahawa kerajaan ataupun pihak Barisan Nasional, UMNO terutamanya, sangat-sangat mahu supaya ada pilihan raya dilaksanakan di Johor, dan mereka pun mahu supaya pilihan raya umum PRU15 diadakan sesegera mungkin. Apatah lagi kalau mereka berjaya menang di Johor, pastinya mereka akan lebih lagi untuk memaksa supaya pilihan raya umum ke-15 akan diadakan. Tetapi bolehkah Barisan Nasional menang? Apakah sebenarnya yang mereka sangat yakin mereka boleh menang? Bagaimana mereka boleh yakin mereka boleh menang? Tidak semestinya mereka menang di Melaka dan mereka pun boleh menang dengan selesa di Johor. Kerana pada pendapat saya, di Johor keadaannya lain, pengundinya lain, sentimennya lain, dan macam-macam lagi yang tidak sama, berbeza, langsung berbeza daripada Melaka. Jadi sebenarnya apakah yang menyebabkan Barisan Nasional ini sangat yakin bahawa mereka boleh menang di Johor? Kerana itu saya ingin kongsikan satu surat yang telah ditulis oleh Kamarul Khairi, yang telah ditulis pada 19 Februari 2022 dengan tajuk "Kenapa Barisan Nasional Yakin Menang di Johor?" Sila tinggalkan komen kamu, kenapa Barisan Nasional benar-benar yakin mereka boleh menang di Johor. Okey. Keberanian Barisan Nasional BN untuk membubarkan Dewan Undangan Negeri DUN di Johor sehingga telah menyebabkan pilihan raya negeri PRN terpaksa diadakan disandarkan kepada satu keyakinan mereka akan mengulangi kejayaan yang amat-amat luar biasa seperti yang mereka telah alami di Melaka hujung tahun yang lalu. Kita tahu di Melaka UMNO menang besar, amat-amat-amat besar. Di Melaka walaupun menang dengan 21 daripada 28 kerusi DUN, sebenarnya pertambahan undi yang diterima oleh Barisan Nasional tidak begitu tinggi, kurang daripada 1%. Okey, jadi kerana itu berlaku peningkatan sokongan yang amat kecil, tetapi hampir sama dengan undi yang telah diterima oleh gabungan pimpinan Ahmad Zahid Hamidi itu pada pilihan raya umum ke-18 yang lalu. Akan tetapi, Barisan Nasional tetap yakin bakal menang besar di Johor disebabkan dua faktor utama. Jadi dikongsikan, dua faktor utama inilah yang mungkin menyebabkan Barisan Nasional begitu yakin boleh menang selesa, menang besar, menang bergaya di Johor. Sebab yang pertama yang dikongsikan, nombor satu, peratusan keluar mengundi yang rendah. Peratusan keluar mengundi yang rendah semasa PRN Melaka iaitu hanya kira-kira sebanyak 64.1% sahaja sudah tentu memberikan kelebihan kepada Barisan Nasional yang mempunyai jentera yang lebih kuat di akar umbi berbanding Pakatan Harapan PH dan Perikatan Nasional PN. Dan situasi ini dijangka akan berulang di Johor sama seperti di Melaka. Pengundinya turun sedikit, mungkin diramalkan di Johor juga pengundi akan turun, yang turun juga sikit. Jadi, siapa yang memiliki jentera yang ramai, siapa yang memiliki ahli yang ramai, yang memang setia untuk mengundi, pasti akan menang. Jadi, kita tahu Johor adalah tempat lahirnya UMNO. Di sanalah tempat jentera UMNO antara yang paling kuat.
antara yang paling kuat. Jadi kerana itu mungkin mereka yakin dengan sedikitnya orang yang keluar mengundi, mereka boleh menang dengan bergaya. Apabila jentera kuat, mudah bagi Barisan Nasional untuk memastikan penyokong-penyokong mereka keluar mengundi, sehingga ke tahap boleh membawa setiap pengundi ke tempat pembuangan undi. Jika dilihat pada PRU 14 tahun 2018 yang lalu, apabila peratusan keluar mengundi tinggi yaitu sebanyak 83.4%, Barisan Nasional berjaya ditumbangkan oleh Pakatan Harapan walaupun sudah memerintah negeri itu selama lebih 60 tahun. Sudah bertapak di Johor 60 tahun tapi akhirnya tumbang pada PRU 14 yang lalu. Ini kerana jentera Barisan Nasional hanya mampu membawa keluar penyokong dan pengundi mereka, tetapi tidak mampu menampung gelombang golongan atas pagar yang jumlahnya jauh lebih besar. Di Johor, dijangka peratusan keluar mengundi akan kekal rendah disebabkan ketakutan kepada varian Omicron COVID-19 yang menyebabkan angka kes harian kembali mencecah puluhan ribu pada ketika ini. Ini ditambah lagi dengan PRN Johor diadakan selepas Tahun Baru Cina yang pastinya kurang memberikan motivasi kepada pengundi Cina yang menetap di negeri lain untuk pulang mengundi. Okay, so itu dia punya faktor-faktor lah. Faktor kedua yang dituliskan, dikongsikan ialah semasa PRN Melaka, BN hanya dicabar oleh PH dan BN. Tetapi di Johor suasana lebih meriah. Of course, ada pejuang, ada muda, ada bebas, parti bangsa Malaysia yang baru. PRN Johor bulan depan bakal menyaksikan kemunculan parti-parti baru seperti Pejuang, Muda dan Parti Bangsa Malaysia. Sementara warisan yang asalnya berpusat di Sabah kini mahu pula untuk melebarkan sayapnya di Semenanjung dan turut juga dilaporkan akan bertanding pada PRN Johor kali ini. Jadi kerana itu meriah tak meriah, amat meriah. Kehadiran parti-parti ini tidak akan menyebabkan undi kepada BN berkurang, tetapi menyebabkan undi terhadap PH dan PN akan terjejas. Mari kita lihat keputusan PRN Melaka. Daripada analisis data keputusan PRN Melaka yang dibuat, dapat dilihat BN hanya memperoleh 39% undi popular saja, sementara PH memperoleh 36% undi popular dan PN memperoleh 25% undi popular. Jika disatukan undi popular PH dan PN, ianya berjumlah 61%. Di kerusi seperti Dun Tanjung Bidara, Abdul Rauf Yusuf tidak akan menang sekiranya undi PH dan PH tidak berpecah. Keputusan menyaksikan Rauf mendapat 3,559 undi, Mas Ermiyati Samsudin PN mendapat 3,195 undi, dan Zainal Hasan mendapat undi 489. Jika dicampurkan undi PN dan PH, Rauf akan kalah. Di kerusi Dun Duyung yang berlaku pertembungan 6 penjuru, calon BN pula yaitu Muhammad Nur Helmi Abu Helen tidak akan menang sekiranya PH dan PN berada dalam satu pasukan. Okey, so setakat itu saja. Untuk kamu mendapatkan berita yang lengkap, sila layari di malaysiakini.com bertajuk surat. Kenapa BN yakin menang besar di Johor? Okay, so berikan komen-komen kamu. Kamu rasa Barisan Nasional boleh menang atau tidak di Johor? Ataupun mereka boleh menang tapi bukan mudah? Ataupun siapa yang kamu rasa akan menang di Johor? Okay, so jangan lupa komen. Tinggalkan komen kamu, tekan butang like, subscribe dan share. Kita jumpa lagi pada berita-berita yang akan datang, reaction yang akan datang. Kita jumpa lagi. Malaysia kita punya, cintai Malaysia ku. Peace, no war. Kita jumpa lagi. Bye-bye.